Sekurang-kurangnya 3,000 penduduk dan puluhan peniaga di sekitar kawasan Kangar, Abi dan Bintong Perlis terjejas akibat terputus bekalan air sejak Rabu. Masalah yang didakwa kali pertama berlaku itu mengganggu aktiviti harian penduduk hingga ada yang terpaksa mengangkut bekalan air bersih di luar kawasan terjejas. Tinjauan kami mendapati hanya kediaman yang menggunakan pam air sahaja mendapat bekalan namun dengan tekanan perlahan. Disebabkan itu, mereka yang terjejas tiada pilihan dan terpaksa membeli air mineral bagi kegunaan harian. Kami difahamkan ada penduduk yang terpaksa menginap di hotel berdekatan sementara menunggu gangguan air kembali pulih. Ada juga lah kawan-kawan yang terpaksa kena pergi check-in hotel lah sebab air dah dalam tank tu dah tak ada dah kan. Tu ya, depa pun terpaksa kena duduklah sana dulu kot sehari dua ni. Sementara nak ada balik air tu. Depa pun duk. Kau tanyalah kan air ada ke tak ada ke. Keluar pelan-pelan je. Sebab paip rumah saya tinggi. Lepas tu saya pergi minta rumah depa lah sebab paip rumah depa rendah sikit. Ada lah air keluar menitik-nitik. Boleh lah patung. Lepas tu minta kat gerai kena makan tu. Sambil tu nak pergi beli makan kan. Minta ayah mami Pak Tung kata. Dia kata ambil lah dia kata. Mau tak susah. Tak ada ayah panas itu. Itu matahari pun banyak panas petang-petang. Mau cuci apa pun tak ada. Beli ayah pun tak boleh cuci. Tak ada ayah. Tak ada ayah banyak teruk. Tak ada karang tak apa lagi. Aduan mengenai permasalahan itu sudah dipanjangkan kepada pihak syarikat air Perlis SAP. Setakat ini sebanyak 4 buah tangki air dihantar kepada penduduk. Dalam pada itu, tinjauan di kawasan berdekatan mendapati ada kediaman yang sudah mula menerima bekalan air pagi tadi. Kesempatan itu digunakan mereka bagi menahan dan menyimpan bekalan sekiranya gangguan kembali berlaku. Ketua Pegawai Eksekutif SAP Abdul Hamid Sahid ketika dihubungi memberitahu gangguan berkenaan berlaku akibat kerosakan pam air bersih bertekanan tinggi di rumah pam Sungai Batu Pahat. Kerja-kerja membaik pulih telah siap dilakukan pagi semalam dan bekalan air diterima penduduk secara berperingkat bermula petang semalam. Difahamkan, terdapat sekurang-kurangnya 11 kawasan terjejas akibat kerosakan itu. Di Terengganu pula, penduduk di dua daerah yang mengalami gangguan bekalan air diminta tidak bersesak dan mematuhi SOP ketika mengambil air yang diagihkan. Ahli Parlimen Kuala Nerus, Datuk Dr. Khairuddin Ahmad Azali berkata, jika tidak mengambil langkah berjaga-jaga, ia boleh mencetuskan penularan COVID-19. Lebih membimbangkan apabila 25 kampung di daerah Kuala Nerus kini berada dalam Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD yang berkuat kuasa semalam sehingga 18 Ogos ini. Manakala jumlah penduduk positif COVID-19 di kawasan itu sehingga kini adalah sebanyak 264 kes. Pihaknya turut memperuntukkan RM400,000 bagi menangani krisis air di daerah berkenaan. Dua buah lori tangki, 20,000 botol air minuman turut diagihkan bagi memastikan penduduk di kawasan terjejas mendapat bekalan air secukupnya. Cara kita ialah banyak pada program bergerak rumah ke rumah dengan lori-lori kecil, pikap-pikap membawa tangki air dan kita terus letak dalam bekas-bekas yang mereka sediakan. Di samping kita sediakan spot-spot tadi untuk memudahkan mana yang nak pergi ambil sendiri. Tapi dalam keadaan begitu tak akan kerisakan lah, insyaAllah. Satu lagi daerah terjejas di Kuala Terengganu yang dilaporkan berlaku sejak Isnin. Kesemua penduduk terjejas seramai 150,000 dan disifatkan yang terburuk berlaku setakat ini. Ia berpunca paip di dasar Sungai Terengganu pecah dipercayai akibat aktiviti mengorek pasir.